Saya Raja Nusyirwan, Duta Besar Malaysia di Beijing, ingin mengambil kesempatan ini mewakili kesemua kakitangan Kedutaan Besar untuk mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin kepada semua rakyat Malaysia. Saya Salizam Zakaria. Saya Isma Binal Syamsuddin. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh rakyat Malaysia. Maaf Zahir dan Batin. Saya Zalim Zakaria. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua rakyat Malaysia di Malaysia, terutamanya pada bapa mertua saya dan adik-beradik. Ingat ucapan selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin. Salam sejahtera. Saya Aziz dan sekeluarga mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami dari Kedutaan Besar Malaysia di Beijing mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Saya Suhana Zakaria. Saya Syarifah. Saya Syarifah. Saya Syarifah. Saya Zahra. Ingin mengambil kesempatan mengucapkan selamat